Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Ustaz Bazli dan juga rakan-rakan sekelas. Pada hari ini, kami akan membentangkan tentang wawancara yang telah dilaksanakan oleh ahli kumpulan kami yang bertajuk Peranan Dakwah kepada Umat Islam, Kepentingannya kepada Seluruh Umat. Dan kami mempunyai 6 ahli kumpulan iaitu saya, Putri Salbia, Fatin Ramshalini, Hazmi Yasmin, Nur Aidili Sofia, Batu Syabalki dan juga Aisyah Syairah. Dan seterusnya, kami mempunyai jemputan khas yang akan diperkenalkan kepada slide yang seterusnya. Bagi jemputan khas kita pada hari ini ialah daripada sesi wawancara kami, iaitu Ustazah yang bernama Ustazah Nurul Hidayah binti Samsul Bahri, merupakan guru ataupun Ustazah di Pusat Tahfiz Tarbiyah An-Nur di Hulu Langat. Beliau berumur 27 tahun. Baiklah, sebelum kita memulakan sesi persoalan, ingin memperkenalkan dahulu bahawa apa itu dakwah. Dakwah merupakan salah satu usaha bagi seseorang insan untuk menyeru insan yang lain agar beriman kepada Allah dan mengajak mereka kepada ke arah kebaikan. Dan ini menjurus kepada soalan yang ditanyakan oleh kami kepada Ustazah, iaitu yang mempunyai 12 buah soalan. Dan soalan yang pertama ialah seterusnya. Baiklah. Soalan pertama kepada Ustazah Hidayah, apakah perbezaan peranan dakwah kepada orang Muslim dan juga bukan yang Muslim? Seperti yang kita tahu, tulangnya video tentang Ustazah beliau memberikan ceramah kepada mereka yang belum bermula agama Islam. Dan Ustazah Hidayah memberitahu bahawa peranan dakwah dalam umat Islam haruslah dipentingkan berbanding yang bukan Muslim. Hal ini kerana pada zaman kini susahnya untuk kita menarik orang Islam yang lain dalam membendung mereka untuk menurut aurat dan mampu melaksanakan solat. Nabi sendiri pernah berkata bahawa perawalan Islam adalah dalam mengenal Allah. Dalam pada itu juga kita dinasihatkan untuk merefleksikan diri kita juga. Selain itu, peranan dakwah yang utama adalah kepada ahli keluarga kita sendiri, iaitu darah daging kita sendiri. Kerana teguran itu sahaja bukan kepada daripada mereka yang mempunyai gelaran ustaz ataupun ustazah. Manakala peranan untuk mengajak mereka yang bukan Muslim adalah bagi membuka mata mereka bahawa agama Islam itu indah. Terdapat 3 cara untuk memberi dakwah, iaitu adalah melalui tegur secara lisan, perbuatan dan juga doa. Menurut Ustazah Hidayah, kita harus menunjukkan perbuatan dan perbuatan kita menerusi iman, dan mereka yang bukan Muslim akan tengok cara kita bahawa Islam itu mudah, seperti kita melaksanakan solat 5 waktu ataupun berpuasa di bulan Ramadan. Dengan ini, mereka yang bukan Muslim bukan sahaja akan tertarik dan mendapat hidayah, kerana hidayah itu juga terdapat kepada semua orang tanpa mengira bangsa ataupun entiti seorang itu sendiri. Sesungguhnya, Ustazah Hidayah juga berpesan, kita haruslah mengelakkan diri ataupun mengelakkan mereka yang bukan Muslim juga memasuki Islam hanya kerana mahu berkahwin. Hal ini kerana jika mereka memasuki Islam, mereka haruslah mempelajari sepenuhnya ataupun seluruhnya tentang agama kita, seperti mengenal Allah, Nabi Muhammad dan juga salasiah Nabi Muhammad. Dan seterusnya untuk soalan yang kedua bagi Ustazah Hidayah, seperti yang diketahui, kita mestilah memanggil orang lain ke jalan Allah dengan cara yang berhikmah. Jadi saya menanyakan kepada Ustazah Hidayah, apakah yang dimaksudkan dengan jalan yang berhikmah tersebut? Bagi Ustazah Hidayah, mempunyai 3 cara yang menunjukkan cara yang berhikmah, iaitu yang pertama, menasihati dan memberi teguran. Baiklah, dengan cara ini, kita perlu merefleksi diri kita. Jika kita tak sempurna, kita haruslah memperbaiki dan kita haruslah mengikut peraturan Tuhan. Contohnya dengan melaksanakan solat dan juga menutup aurat bagi yang perempuan. Dan kedua, kita haruslah memberikan contoh yang baik kepada orang yang lain. Dalam pada itu, berbalik juga kepada diri kita, jangan meninggalkan doa. Kerana doa tersebut adalah senjata yang tajam untuk mengubah takdir. Yang dikatakan oleh Ustazah Hidayah sendiri. Kerana doa ini dapat membantu kita dalam mengubah takdir Allah terhadap kita. Dan ketiga, yang paling penting yang ditekankan oleh Ustazah Hidayah adalah memperbetulkan adab. Paling penting adalah adab kerana ialah penting daripada ilmu. Ustazah Hidayah sendiri mengatakan untuk membezakan antara manusia dengan syaitan dan iblis adalah adab, kerana mereka hanya mempunyai ilmu tetapi tidak mempunyai adab.
dan adat itu akan dipandang tinggi dengan orang lain. Bukan sahaja adat kepada orang, tetapi adat kepada barang-barang dan harta benda. Jadi kita haruslah memperbetulkan diri kita dan jangan merasa rendah walaupun kita tiada ilmu yang cukup. Dan yang terakhir sekali, Ustazah Hidayah juga berpesan, semua orang haruslah mendengari nasihat dan balik diri kepada Allah supaya Allah dapat menolong kita dalam segala urusan. Seperti Ustazah Hidayah sendiri, dia menceritakan tentang pengalamannya yang mempunyai murid tahfiz, di mana dia sendiri memanggil mereka ke jalan yang berhikmah dengan mendoakan agar perjalanan mereka sebagai pelajar dapat dilaksanakan dengan baik. Dan seterusnya saya akan paskan soalan kepada presenter yang seterusnya. Baiklah, terima kasih Puti Sabia. Jadi saya akan membentangkan soalan yang seterusnya, iaitu soalannya ialah terdapat ramai tokoh-tokoh Islam yang dapat kita contohi dalam pendakwahan kepada para umat Islam. Jadi bolehkah Ustazah Hidayah memberikan satu contoh tokoh dalam Islam yang menjadi inspirasi dalam melaksanakan dakwah kepada umat Islam? Seperti yang diterangkan oleh Ustazah Hidayah semasa wawancara tersebut, terdapat ramai tokoh-tokoh yang boleh dijadikan contoh di dalam pendakwahan. Tetapi Ustazah Hidayah menekankan ataupun mengambil baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tokoh Islam yang terbaik. Ustazah Hidayah juga menekankan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tokoh Islam yang baik berkorban untuk berdakwah demi umat Islam sehingga dibaling batu, difitnah, dicaci dan dituduh sebagai pengamal sihir. Jadi dengan cara itu, kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perlu meneruskan dakwah itu sehingga sekarang. Daripada kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga di Gua Hira menerima wahyu pertama juga juga telah ditekankan oleh Ustazah Hidayah sebagai teladan dan juga hikmah yang boleh diambil kepada para umat Islam untuk meneruskan semangat untuk berdakwah. Jadi soalan seterusnya yang telah ditanyakan kepada responden Ustazah Hidayah adalah golongan masa muda kini melalui pelbagai cabaran seiring dengan zaman di mana media sosial adalah salah satu penyumbang nilai negatif kepada mereka. Jadi apakah nasihat Ustazah kepada golongan masa kini yang ingin memberi dakwahnya di laman media sosial? Jadi pertama sekali, Ustazah Hidayah menasihati bahawa para pendakwah yang ingin berdakwah di media sosial perlu lebih berhati-hati dan tahu cara berdakwah di sosial media, terutama pada zaman sekarang di mana zaman teknologi dan yang popular dengan kecaman netizen dan akan membawa kepada salah faham yang melibatkan kuasa viral. Selain daripada itu juga, Ustazah Hidayah juga menekankan bahawa para pendakwah yang ingin berdakwah di media sosial juga boleh mengambil contoh daripada ustaz atau ustazah yang bagus memberi teguran dan nasihat di sosial media yang boleh dipelajari. Sebagai contohnya, Dr. Zakir Naik yang lantang bersuara memberi dakwah, dan begitu juga ustaz atau ustazah pendakwah yang lain yang lantang bersuara dalam memuat naik ataupun berdakwah secara media sosial, di media sosial. Seterusnya, berfikir dahulu sebelum memberi nasihat bagi mengelakkan salah cakap ataupun salah faham yang boleh mengundang kepada kecaman netizen. Dan akhir sekali, nasihat Ustazah Hidayah adalah sebelum
memberi nasihat kepada orang lain, sediakan ilmu dan lebih baik bertanya dengan yang lebih arif untuk menegur orang lain atau lebih tahu kesahihan sebelum menyiarkan kandungan ataupun nasihat ataupun dakwah yang hendak dimuat naik di media sosial. Jadi itu sahaja daripada soalan saya. Saya akan paskan seterusnya kepada rakan saya. So, hai dan assalamualaikum. Nama saya Batisha Balkis dan saya akan memberikan konklusi yang saya dapati daripada dua soalan yang telah ditanyakan kepada Ustazah Hidayah. Bagi soalan pertama iaitu, apakah perbezaan yang sangat ketara dalam penyebaran dakwah antara zaman Nabi-Nabi terdahulu dan zaman moden kini? Apa yang telah diterangkan oleh Ustazah Hidayah ialah perbezaan dakwah pada zaman Nabi perlu dilakukan secara bersembunyi dan tertutup. Ini kerana ketika itu, sebelum perkembangan agama Islam, Nabi Muhammad SAW perlu membuat dakwah secara bersembunyi agar baginda tidak dikenakan tindakan yang buruk daripada orang-orang Quraisy. Nabi Muhammad hanya boleh pergi dari rumah ke rumah dan mampu berdakwah kepada orang-orang yang terdekat dengan baginda. Akan tetapi, jika dibandingkan dengan zaman kini, di mana semuanya berada di hujung jari, cara dakwah pada zaman moden boleh dilakukan secara terbuka dan dah. Namun, seperti Ustazah Hidayah mengatakan, kita perlu berhati-hati dengan apa yang ingin disampaikan. Ini kerana zaman sekarang ramai pengguna online lebih bersifat terbuka dan tidak malu untuk menyuarakan pendapat mereka. Jika perlu, konsak dulu isi kandungan yang ingin dikongsi kepada orang-orang yang lebih berilmu agar boleh mengelakkan ajaran yang salah ataupun ayat-ayat yang boleh menyinggung hati para pendengar. Seterusnya, jadi bagi soalan kedua saya untuk Ustazah Hidayah ialah, apakah cadangan Ustazah untuk menyebarkan dakwah dengan berjaya dalam zaman moden kini? Cadangan yang diberikan oleh Ustazah ialah, pertama sekali, ialah membuat dakwah secara bersemuka seperti melakukan kamp Islamik. Kamp ini boleh berunsurkan dengan aktiviti yang mengikut sunnah, cara ataupun ajaran Nabi seperti aktiviti memanah, berenang dan juga berkuda. Sebagai contoh, daripada aspek berkuda, bukan sahaja kita dapat mempelajari cara menunggang kuda, malah kita juga didedahkan dengan ilmu-ilmu dan kebaikan melakukan aktiviti tersebut. Secara langsung, di situ berlakunya pendakwahan. Seterusnya adalah dakwah secara atas talian. Tetapi cara ini perlu dilakukan dengan cara yang kreatif seperti membuat majlis khatam Al-Quran, ceramah agama seperti yang dilakukan oleh Dr. Zakir Naik, membuat konten-konten keagamaan yang menarik di social media, menggunakan artis yang berpengaruh baik untuk berkongsi ilmu keagamaan dan sebagainya. Sebagai contoh, baru-baru ini yang dilakukan oleh artis Malaysia Alif Sata, dia telah mengadakan satu gerakan iaitu dinamakan Geng Subuh Macam Jumaat yang mengajak umat Islam untuk menunaikan solat subuh secara berjemaah di masjid sama seperti di solat Jumaat. Daripada tindakan ini, ia secara tidak langsung telah menarik perhatian umat Islam untuk bersama-sama melakukan perkara ini. Jadi seterusnya saya akan paskan kepada presenter yang seterusnya. Terima kasih, Balkis. Assalamualaikum. Nama saya Nur Adili Sofia. Dan antara soalan yang saya bertanyakan kepada Ustazah Hidayah, di mana apakah momen yang paling tak dapat dilupakan oleh Ustazah Hidayah semasa menyampaikan ilmu agama? Dan beliau menjawab bahawa berdakwah kepada golongan gelandangan di lorong Haji Taib. Pada waktu itu, Ustazah Hidayah telah pergi ke sana pada pukul 3 pagi bersama dengan para pelajar beliau. Waktu itu, Ustazah baru tahu bila mana beliau merasakan bahawa Allah telah memberikan satu amanah kepada beliau dan mengizinkan beliau untuk keluar demi melihat dunia luar, tentang bagaimana keadaan dunia luar selain daripada dunia di dalam tahfiz tu. Dan beliau melihat cara-cara kehidupan dunia luar dan bertindak untuk berdakwah pada waktu itu. Seperti yang kita tahu, masyarakat yang lain sering berkata tentang lorong Haji Taib ni yang merupakan satu kawasan yang sangat tidak elok, dan disebabkan itu beliau merasakan ini adalah cabaran bagi beliau kerana sebelum ini beliau berdakwah dalam kalangan pelajar beliau sahaja, ya, tetapi kali ini beliau berdakwah kepada
masyarakat luar selain daripada pelajar beliau. Dan beliau juga merasakan sangat sedih kerana ketika berada di tempat kejadian, beliau melihat yang para gelandangan tidak tidur lagi walaupun sudah pagi, walaupun keadaan di situ sangatlah tidak sedap mata memandang. Dan beliau pergi ke sana selama 3 hari. Dan antara soalan yang kedua yang saya bertanyakan kepada Ustazah Hidayah adalah, pada pendapat Ustazah, kenapa kita perlu berdakwah kepada seluruh umat? Dan Ustazah memberikan jawapan tentang ya, bahawa yang kita adalah sesama umat Nabi Muhammad SAW. Seperti yang kita ketahui bahawa tiada lagi Nabi selepas Nabi Muhammad kita. Dan beliau berkata bahawa kenapa kita perlu dakwah ni, sebab kita dapat membantulah umat Nabi Muhammad yang sudah jauh ketinggalan di belakang, seperti yang masyarakat Melayu yang Islam kan, yang dah tak elok perangai dia, dah jauh ketinggalan ke belakang, membuat benda-benda yang tidak elok. Jadi beliau rasa amat sedih lah bahawa kita tahu tentang diri kita tapi kita macam tak nak tolong rakyat yang lain. Itu dia juga memberitahu bahawa dengan berdakwah ni kita dapat membantu masyarakat yang tidak berkemampuan dari segi kewangan untuk belajar tentang agama. Seperti yang kita tahu, kos pembelajaran yang pada masa kini sangat tinggi. Memandangkan negara kita pun tengah inflasi, so untuk pembayaran pendidikan juga sangatlah tinggi. Seterusnya, Salih Daya juga memberitahu bahawa ia merupakan tanggungjawab kita kepada umat lain. Hal ini kerana mereka yang tidak mempunyai apa-apa macam sistem untuk pendidikan, untuk mereka tahu ilmu-ilmu tu, mereka boleh bertanyakan kepada kita yang ada ilmu pengetahuan, di mana kita boleh berkongsi ilmu tu kepada mereka lah yang tidak mempunyai sistem yang sama macam kita yang kita tengah belajar sekarang ni kan. Seterusnya, Ustazah Hidayah juga menekankan bahawa apabila kita kongsi sesuatu ilmu tu dan orang tu mengamalkan apa yang kita kongsi, pahala itu akan mengalir selagi orang tu mengamalkan apa yang kita suruh, apa yang kita buat. Dan itulah soalan saya kepada Ustazah. Seterusnya, saya akan berkongsikan kepada rakan seterusnya. Terima kasih. Baiklah, terima kasih Lily. So soalan yang ke-9, soalan yang ke-9, kenapakah tugas berdakwah dan mengajak kepada Islam adalah salah satu tugas yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Okey, menurut Ustazah Hidayah, tugas berdakwah itu sangat mulia di sisi Allah kerana kerja dakwah itu adalah kerja Nabi, dan kita sebagai umatnya mengikuti jalan para Nabi dan mencontohi apa yang Nabi suruh, walaupun apa yang kita berdakwah kepada orang lain tidak berhasil, akan tetapi kita mempunyai usaha untuk mengubah seseorang itu ke jalan yang lebih benar. Jadi tugas dakwah ini adalah kerja yang mulia kerana asalnya dakwah itu adalah kerja yang diberikan oleh Nabi, dan apabila sudah sampai masanya kerja Nabi pula sudah selesai, kerja dakwah itu mula diturunkan kepada umat-umat beliau, iaitu para ulama warasatul anbiya, ulama ini adalah pewaris-pewaris Nabi. Walaupun kita bukanlah ulama, tapi kita perlulah tanam di dalam diri kita untuk rasa mahu mendakwah, rasa mahu membawa orang-orang di sekeliling kita ke arah yang lebih benar, dan niat kita tu betul, bukan disebabkan populariti semata-mata. Seterusnya, soalannya ke-10. Yang mana kak? Sorry. Okay. Soalan yang ke-10, yang manakah lebih utama, berdakwah kepada orang Islam ataupun berdakwah kepada orang bukan Islam? Ustazah Hidayah memberi jawapan adalah
sorry, maafkan saya. Ustazah Hidayah memberi jawapan kita perlulah berdakwah kepada orang Islam terlebih dahulu kerana mereka ini, orang Islam ini tahu siapa Tuhan mereka dan siapa Nabi mereka. Tetapi mungkin ada di antara mereka masih leka dengan hal-hal dunia. Contohnya tidak solat lima waktu, tidak menutup aurat dengan sempurna ataupun tidak berpuasa pada bulan Ramadan. Sememangnya orang Islam di Malaysia ini merupakan purata bagi masyarakat di sini. Setiap hari Allah Subhanahu Wa Taala memperingatkan hamba-Nya 5 kali sekali untuk menunaikan solat. Namun masih ramai lagi orang Islam di Malaysia masih tidak mengejarkan solat. Maka sebagai seorang Muslim yang sebagai seorang Muslim yang bersaudara, ia menjadi tanggungjawab untuk memperingatkan Muslim yang lain untuk menunaikan suruhan Allah SWT. Jadi disebabkan inilah kita harus berdakwah sesama Islam terlebih dahulu, mengutamakan agama umat-umat Islam terlebih dahulu untuk saling mengingatkan dan lebih memahami tentang agama Islam sendiri. Baiklah, saya akan seterusnya saya akan paskan kepada kawan presenter seterusnya. Baik, terima kasih Aisyah atas pembentangan yang diberikan. Jadi soalan seterusnya yang saya tujukan kepada Ustazah Hidayah ialah pada pendapat Ustazah, mana lebih utama tanggungjawab kepada keluarga atau keluar berdakwah bersama jemaah tabligh? Kerana terdapat spekulasi yang mengatakan bahawa keluar berdakwah lebih penting berbanding tanggungjawab kepada keluarga. Jadi Ustazah Hidayah menjawab bahawa berdakwah kepada keluarga lebih utama dari keluar berdakwah bersama jemaah tabligh. Sebelum kita mahu berdakwah kepada orang lain, hendaklah kita berdakwah kepada keluarga kita sendiri dahulu. Beliau juga berkata bahawa apabila kita keluar berdakwah bersama jemaah tabligh, kadang-kadang ia mengambil masa yang lama. Kadang-kadang mengambil masa 3 bulan dan ada yang sehingga 6 bulan. Selain itu, Ustazah Hidayah juga menekankan bahawa tanggungjawab yang pertama adalah dakwah kepada keluarga, lebih-lebih lagi jika dia adalah ketua keluarga. Jadi sebagai suami dan dan bapa, dia hendaklah berdakwah kepada keluarga dahulu, iaitu berdakwah kepada isteri dan anak-anaknya lah, lagi-lagi jika mempunyai anak perempuan. Kerana anak perempuan itu kita harus menekankan sedikit tentang ilmu agama berbanding dengan anak lelaki. Jadi keluarga itu akhir sekali yang diperkatakan oleh Ustazah Hidayah ialah keluarga itu amanah dari Allah. Jadi bagi soalan seterusnya, iaitu soalan yang terakhir yang saya tujukan kepada Ustazah Hidayah ialah, apakah keberkesanan aktiviti dakwah di masjid atau di atas talian, dan yang mana satukah Ustazah lebih suka? Jadi jawapan yang diberikan oleh Ustazah Hidayah ialah dia lebih suka berdakwah di masjid kerana dia berpendapat bahawa di masjid segelintir ibu bapa mereka boleh lihat dan tunjuk keadaan masjid kepada anak-anak yang baru bergiat dalam aktiviti dakwah atau keagamaan. Ia juga boleh mewujudkan rasa perasaan cinta akan masjid apabila masjid-masjid ini menganjurkan aktiviti-aktiviti yang menarik minat golongan remaja zaman sekarang ataupun golongan muda lah pada zaman sekarang. Dia juga berpendapat bahawa dia lebih suka masjid berbanding dalam talian kerana kalau di dalam talian ataupun online, lebih berisiko untuk berlakunya masalah-masalah seperti masalah internet, tiada line internet ataupun
salah satunya ialah tidak fokus. So benda-benda ni actually boleh menyebabkan menyebabkan kita lalai apabila apa ni mendengar ceramah-ceramah agama ni di online lah. Jadi dia lebih suka dan berpendapat bahawa masjid ni adalah salah satu bukan platform tapi tempat untuk generasi muda pada zaman sekarang ni untuk dorang mengembangkan ilmu agama dorang, memahami lebih lebih dalam tentang ilmu-ilmu agama. Jadi itu saja untuk soalan yang terakhir. Jadi saya akan pergi kepada konklusi. Jadi konklusi untuk sesi wawancara pada hari ini ialah kami semua berpendapat bahawa dakwah adalah satu kerja dan dakwah ialah usaha suci, murni dan mulia dari Nabi Muhammad SAW yang kita semua perlu buat. Jadi kepentingan dakwah antaranya adalah bertujuan mengajak manusia ni untuk menuju kepada kesejahteraan dan kebahagiaan dalam hidup dengan cara menghindari diri dari kekufuran dan mendekatkan diri kepada keimanan. Jadi apabila kita lihat dari sudut masyarakat Malaysia yang mempunyai pelbagai agama dan kaum, jadi tujuan dakwah ni amat pentinglah untuk menjana kepada keamanan dan kesejahteraan masyarakat dan negara. Jadi umat Islam diperintahkan supaya sentiasa berlaku baik dan toleransi walaupun terhadap golongan yang tidak sealiran dan tidak seagama dengannya. Jadi itu saja daripada kami. Assalamualaikum dan terima kasih.